Hai semua. Korang tengah layan Poliku Educates. Port paling sempoi untuk sembang santai pasal tech, inovasi dan dunia belajar. Saya, Yemima anak Steven Mihut, host korang untuk episode kali ini. Jom kita mula. Topik hari ini sangat menarik. AI dan Tibet. Transformasi projek Akhir pelajar. Betul ke AI dibantu bantu belajar? Atau sebenarnya membawa cabaran baru? Untuk kupas lebih dalam, kita ada tetamu istimewa Encik Ashab Abdul Hamid Pensyarah Jabatan Teknologi Maklumat dan Komunikasi yang juga merupakan pensyarah kursus yang pernah mengajar saya berkaitan digital multimedia Selamat datang Encik Ashab Terima kasih Yasmeema Terima kasih kerana sudi menyemput saya dalam siri khas Polipo Podcast kali ini So saya pun excited lah nak sembang tentang macam mana AI boleh bantu Jemimah dan pelajar setempat nanti yang mana kita boleh jadikan site pelajar untuk buat projek akhir. Seterusnya, kita kena tahu macam mana kita nak gunakan AI itu untuk projek akhir nanti. Okey. Sebelum kita terjun lebih dalam, jom kita faham dulu kenapa AI makin relevan sangat dalam dunia pendidikan, especially untuk student TVET dan projek akhir KJTMK. TMK. Okey, betul. Sekarang AI ini dah jadi macam kawan baik student. Even secara sekalipun kan Nak buat uh, slide presentation pun guna AI Nak buat video demo project pun guna AI Nak buat report pun guna AI Okay so semuanya AI boleh bantu kita uh, Contoh saya bagi contoh yang memang eh, Emma, eh. Hmm. Pergunaan gambar AI uh, PowerPoint designer hmm. Ataupun boleh gunakan gambar AI hmm. Semuanya kita boleh bantu buat slide yang cantik guna AI hmm. Kalau nak buat report pula kan Okay Saya suggest kita boleh gunakan ChatGPT Yang mana Saya yakin dia percaya Pelajar-pelajar semester -pelajar, akhir Dia nak brainstorm The idea Menggunakan ChatGPT Yang mana dia boleh Check grammar Dia boleh Susun karangan dia Nampak lebih Ekonomik Hmm Fuhh Menarik ni sir Tapi soalan padas AI ni sebenarnya Bantu student ke sir? Ataupun AI ni sendiri Buat student Jadi terlalu bergantung Kepadanya Okay bagi menjawab uh, persoalan yang ditimbulkan oleh Yemima tadi uh, saya suka untuk ingatkanlah eh uh, ingatkan pada semua uh, pelajar bahawa kalau kita nak guna AI ni dengan cara yang betul memang tak dinafikan boleh uh, sangat tapi kita kena tahu lah eh bukan sekadar AI ni mempercepatkan kerja tapi dia juga buka peluang untuk dapat idea yang banyak yang baru yang mungkin kita pun tak fikir sebelum ni tuan-tuan, puan. Okay. So tapi masalahnya Ima, kita hmm. terlalu bergantung kepada AI, maka pelajar akan hilang, okey hilang kreativiti, daya untuk berfikir tinggi, kemudian keupayaan untuk buat sendiri. Kan? Hmm. So dalam jangka panjang, ini boleh membuatkan mereka berasa bahawa terlalu pesis. Dia tanya je kaya AI, AI boleh bantu dia tanpa fikir panjang. So kat situ kita nampak ada masalah kepada critical thinking lah. Hmm. Jadi kuncinya adalah mindset yang yang mah. Ni AI ni hanya alat bantu. Okey, bukan tukang buat semua. Hmm. Okey, kita tetap kena aktifkan otak kita, kemudian kita kena jadikan AI ni sebagai sokongan bukan bahan utama. Hmm. Ah, bukan sebagai otak utama. Kalau kita perlukan serimangan ini, maka kita boleh jadikan pengguna teknologi yang baik yang bijak dan bukan menjadi hamba kepada teknologi ya Ima. Ya, betul tu. Dengar tu pendengar sekalian. Jangan kita menjadi hamba kepada teknologi. Deep sangat ayat sir tu tadi. Okey. Kalau kita borak pasal AI dalam projek akhir kan sir, apa contoh teknologi AI yang student boleh pakai sekarang sir? Oh, uh, banyak sangat tool AI yang kita boleh bantu untuk kita buat sekarang untuk projek akhir ni. Ya Ima, antara ya yang popular. Okey, siapa okey saya rasa semua orang pernah menggunakan Canva. Okey, dalam Canva tu ada Canva AI. Sama juga dalam Microsoft dia ada Microsoft Designer hmm. untuk PowerPoint. Okey, dan juga kita nampak dulu ni memang user friendly. Apa yang berlaku adalah kita hanya masukkan draft kandungan saja. Kan okay, kalau hanya hmm. AI akan bantu susun generate the layout. Kemudian kita hanya tunggu dalam masa berapa saat dia akan keluar kan sekali dengan warna yima hmm. dulu kalau tak awak kena peram idea daripada a sampai z kadang-kadang sampai satu hari tak muncul-muncul idea tu kan hmm. guna AI terus siap dengan layout kemudian sekali dengan dia punya konteks dan kemudian kalau nak buat last minute presentation pun boleh hmm. kan ha ya. okey sekali lagi satu lagi. -cat, the tool yang paling saya boleh suggest pada apa pada pelajar hmm. iaitu menggunakan gambar hmm. kan gambar AI. Itu itu adalah AI yang semakin berkembang majulah. Ini lagi mudah ni mah. Hmm. Awak masuk prom, faham tak? masukkan prompt, apa ha. masukkan prompt, okey awak tulislah contohlah nak dapatkan idea berkaitan tentang tajuk projek belajar. So hmm. apa yang berlaku adalah nanti dalam masa satu saat pop keluar. Contoh paling mudah tuan-tuan puan -tuan -tuan, kita boleh tengok dalam kita punya scan QR code ni Semuanya dijana oleh apa oleh AI menggunakan gambar. So slide yang kita bangunkan nota hari ini menggunakan gambar AI punya. Okey, satu lagi magic yang saya nak buat kat awak semua. So kita boleh buat AI ni sebagai kawan kita. Okey, saya bagi contoh eh. Dalam ChatGPT kalau apa tuan tahu-tahu pun buka dalam ChatGPT, ada satu apa satu function nama dia fungsi ni voice. Okey, apa yang berlaku adalah contoh Okay eh, saya try je eh. Saya try buka chat sekarang. Kita demo eh. Try live. Kalau kalau tak jadi, tak tahu lah kan. Okay, saya buat demo saya live. Okay. So, saya gunakan chat Saya gunakan uh, voice. Okay. Saya try buat dengan chat GPT eh. Tuan-tuan puan eh. Okay. So. Okay. Uh, ChatGPT chat Bro. Aku nak tanya kau oh, bro. Boleh tak cadangkan aku tajuk uh, uh, FYP sebanyak lima tajuk. berikut lima cadangan tajuk FYP yang boleh dipertimbangkan. Satu, penggunaan Internet of Things IoT dalam sistem pemantauan suasana rumah pintar. Dua, aplikasi Augmented Reality AR untuk pembelajaran interaktif dalam pendidikan teknika. Tiga, pembangunan aplikasi mudah alih untuk penjejakan dan pengurusan sumber tenaga dalam pertanian pintar. Empat, sistem pengenalan wajah berasaskan kecerdasan buatan untuk keselamatan kampus. Lima, integrasi teknologi blockchain dalam sistem pengurusan rantai bekalan untuk produk makanan. Semoga tajuk-tajuk ini membantu mana-mana yang menarik perhatian kau. Okey, saya jemputi. Okey, okey. Boleh nak kata uh, Hai semua warga Politeknik Kucing Sarawak. Hai semua warga Politeknik Kucing Sarawak. Semoga hari hmm. anda sepi ceria dan bersemangat. Ah. Ya, menarik sangat. Jadi kalau saya bosan bolehlah saya sembang dengan AI kan sir? Boleh sangat tu Yayu kan? kalau datang kat rumah aku kan. Okey. Hmm, sir. Masa mana pula buat video demonstrasi projek? Boleh ke AI jana video? Okey. Ingat saya, hmm. sir pernah ajar rakan-rakan di kelas tabungan video melalui tiga fasa iaitu pre, pro and post production. Oh bagus aih ya, Ima, dia masih ingat lagi tu. Dia belajar tentang subjek apa video production. Hmm. Saya pernah ajar awak kan tiga ya. pasal kan? Ya. pre pro pro dengan post, post, post. kan. Okey. So ya, Ima sekarang lagi luar biasa ya, Ima. Okey, kalau kita tengok kan AI ni, contoh saya paling mudah eh, kalau kita nak buat video bilaje sekarang, kita boleh gunakan uh, kita sebagai avatar, AI avatar. Okey, so kita dah boleh gunakan satu tool namanya Synthesis dan Hijin. Yang mana kita boleh buat video ni dengan avatar kita termasuk suara AI. Suara saya ni pun dia boleh AI kan? Eh, tapi hari ni suara saya betul lah eh, bukan suara AI. Okey, takut-takut ingat saya juga saya pun suara saya suara AI. So, tak payahlah kita nak record suara kita sendiri. Okey, satu lagi yang saya boleh cadangkan kepada pelajar kalau kita nak buat video yang powerful. Okey, nak gantikan model kita tu jadi model yang bentuk AI. So, apa yang berlaku adalah kita boleh gunakan clean AI. So clean AI ni kalau kita convert itu text kan dan convert dia akan terus jadi video sampai keluar animasi uh, visual mm. terus Emma. Eh, mm. so amazing kan? Ya, yeah, so much amazing. Okay. Hebat. Tapi bapak academic concern, kan, ha. saya ada sedikit kerisauan bila nak gunakan AI. Lagi-lagi bab penulisan laporan. AI ni ada isu juga kan, sir? Okay. Exactly, eh. Uh, saya rasa awak takut dengan cara ni kan? Ya. Yeah. <laughs> bila nak buat assignment dia kan, Ah, ha, guna AI lah tu. Okay, macam ni. Saya bagi tips kat awak. Uh. Okay. So, exactly AI ni macam cik binti, Grammarly memang hebat tolong kita. Tapi, kita ke mana? Di mana, kita boleh check ada uh, report, dia boleh polis ayat kita. Tapi, ingat Ima dia ada cabaran besar. Uh. Yang pertama ialah berkaitan tentang originality. Sebab kita tak tahu. Okay. Okay. Bila AI ni, dia suka buat ayat yang menarik. Eh, uh, futuristik, menarik dan sebagainya. Tapi, kita copy bulat-bulat. Okay. So sampailah kena ada isu plagiarisma. Okay. Ni kena faham pelajar eh. Bila awak guna cara-cara jangan copy and paste. Okay. Kena replacing dan sebagainya. Kena belanja dengan pesyarah. Macam mana nak buat. Yang kedua, rujukan. Rasa tak Yaimah? Bila hmm? kita buat aa uh, kita prom di ChatGPT, apa hmm? yang berlaku adalah kadang-kadang kan fakta dia direka-reka. Hmm. Kan? Kadang-kadang dia berhalusinasi. Hmm. Tadi kan, kita buat voice tu tadi, kita nampak kan dia Sebenarnya kadang-kadang dia berhubungan sendiri juga ah, Dia boleh dia kan bro lah apa sebagainya kan So, kadang-kadang hmm. kita tak tahu lah Dia punya tu betul ke tak betul Legit hmm. ke tak legit So, kita kena cross-check hmm. Okay, kemudian Over-adapted depends Maksudnya, kita hmm. terlalu bergantung kepada AI Okay, apa yang berlaku? Saya takut nanti skill uh, ketika belanja akan drop hmm. Yang mana AI ni bukan semua kerja dia boleh buat Masih lagi bergantung kepada okay. Uh, pelajar tu sendiri. Okay. Hmm. So, AI ni macam assistant lah kan, sir? Bukan tukang buat semua benda. Okay, tepat sekali, Imah. Okay, guna AI ni untuk seruntukan kerja. Hmm. Okay, polish bahasa awak tu. Tapi, dalam masa sama kan, untuk analisis, hujah kritikal, itu tetap awak kena sendiri buat. Faham? Mm, um. Mestilah, sir. Maksudnya, AI membantu polish uh, projek akhir lagi mm. profesional, tapi originaliti pelajar tetap nombor satu, kan, sir? Okey, betul. Okay. Mm. Gunakan AI dengan bijak. Jangan biar AI control kita punya. Oh, tak. Okey, mm. okay, guys. Jom kita masuk sesi soal jawab. Kita ada beberapa soalan daripada student dan pesyarah. Untuk makluman semua, soalan ini telah dikumpulkan melalui hebahan posting di media sosial sebelum ini. Soalan pertama ini datangnya daripada pelajar bernama Kenneth Kuing, kelas DDT 4B. Soalannya berbunyi begini, Sir. Okay. Selain daripada kemahiran teknikal, apakah pertimbangan etika yang perlu diambil kira oleh pelajar TVET memandangkan penggunaan AI semakin meluas dalam industri masing-masing? Okey, Pertama kan eh, saya ada pada lima, lah. Lima, oh, lima pertimbangan. Hmm. Eh, pertimbangan kan etika bila pelajar TVAC seperti yang pelajar KTRK pun tanya selawak untuk gunakan AI. Hmm. Yang pertama lima kita perhatikan privacy data. Bukan semua data-data kita boleh bagi dalam chat hmm. Sebagai contoh yang Ima eh. yang Ima ada satu file Excel. Hmm. Yang ada nama apa pelajar-pelajar kelas DDT 4 eh, A eh. Betul Dalam tu ada nama awak. Lepas tu ada IC, ada email, ada nombor telefon. Mm. Lepas tu awak nak bijak kan, nak lah. pandai kan, nak dapat score skor A kan. Awak minta dia analisis awak punya HR, awak punya jawapan. Kat situ ada berlaku, berlaku ketirisan data kat situ. Sebab mm. awak provide data tu ke AI. Mm. Tu yang pertama Ima. Okay, yang kedua algorithm dia. So kita kena pastikan kan algorithm dia betul kan tak betul semasa nak buat keputusan. Dan kadang-kadang takut dia apa? Uh, dia bagi kesan yang tak betul dalam kita punya uh, from itu nanti itu hmm. yang kedua lah ok yang ketiga tentang uh, ketelusan AI sebab kadang-kadang AI ni bias okay, hmm. bias sebab apa sebab kita tahu dia ni pro mana pro A ke pro B ke so kena pastikan lah yang itu hmm. yang ketiga saya rasa masa Sam sekarang ni awak belajar tentang cyber, cyber security kan? Eh? Ya, ya. Kaitan tentang secure mobile world titik. Hmm. Iaitu okay. saya rasa secara awak ada tekankan tentang keselamatan saya pun. Ya. Yeah. So, kena pastikan tu lima awak praktis. Dan hmm. apa secara awak ajar dalam kelas, awak kena praktikan apa yang ada tu ke dalam penggunaan AI. Hmm. Last sekali, bila kita nak guna AI ni, tuan-tuan apa yang berlaku adalah kena ada tanggungjawab sosial. Hmm. Okay, so kita kena beri hikmah, kena fikirkan tentang kesan sosial yang berlaku sekiranya kita guna AI. So apa yang berlaku adalah kita kena amalkan fisik, teknologi untuk kebaikan, bukan hmm. untuk untung. Eh, kita hmm. tahu kita nak buat eh, untung je tapi tak fikir tentang apa yang akan berlaku pada akan akan datang. Smart. Boleh juga jaga kualiti akademik sebab embrace teknologi baru kan, Sir? Ah betul. Alright, kita dah sampai penghujung episod. Hari ini memang banyak sangat benda menarik kita sembang. Dari kelebihan AI sampai cabaran dalam projek akhir student di TMK. Akhir kata daripada Sir untuk pendengar Poliku Educates. Okay, saya harap semua penonton akan gunakan AI ni secara bijak, Iman. Hmm. awak lah. Yeah. Kalau awak smart kan. So, uh, kena gunakan AI tu dengan baik contoh so, AI ni hmm. harus digunakan sebagai pemangkin ketekapan hmm. okey bukan sebagai alat pergkungan hmm. okey so teruskan belajar okey teruskan bertanya dan jangan takut untuk ber, beradaptasikan dengan perubahan hmm. itu paling pentinglah dan dengan ilmu etika dengan sedaran hmm. ataupun awareness kita bukan saja dapat kuasai teknologi cuma hmm. eh tapi juga boleh mimpin dunia ke arah yang lebih baik Alright. Thanks a lot Insya Azhar sebab di share ilmu hari ini. Kalau korang suka konten macam ni, jangan lupa follow podcast Poliku Educates di YouTube Poliku Shoutout TV dan share komen korang di media sosial dengan hashtag AI in Education. See you guys in the next episode.